Saya mulakan dengan Pulau Pinang. Di Pulau Pinang secara kumulatif telah merekodkan sebanyak 2,177 kes positif COVID-19 dan daripada jumlah itu 1,824 kes telah pun sembuh sepenuhnya. Sehingga 2 Disember 2020, terdapat 348 kes aktif bagi negeri ini. Manakala dua mukim masih lagi merah, iaitu mukim 12 Barat Daya dan mukim 13 Timur Laut, di mana mencatatkan kawasan pekerja kilang bukan warga negara. Di atas nasihat dan penilaian risiko KKM, sidang khas malam bersetuju untuk menamatkan PKPB bagi seluruh Pulau Pinang pada 6 Disember seperti yang dijadualkan. Walau bagaimanapun, PKPB untuk dua mukim yang masih merah, iaitu mukim 12 Barat Daya dan mukim 13 Timur Laut, akan diteruskan bermula 7 Disember sehingga 20 Disember 2020.